Selebaratus tu untuk nombor lawan. Hello guys, welcome back to my channel Fathul Kamil, who as could it be. Yes, finally I got my passport. Sebenarnya kita orang gaduh before this sebab Fathul tertinggal passport. Cik, Acik. Ha. Baik, lebah, lebah. Lebah, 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 lebah. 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 Hati-hati, hati-hati. Sini. Sini, cepat, cepat. Cepat, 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 cepat. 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 Lebah, lebah, lebah. Lebah. Cepat. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. Prank aku ya. Bye bye beb banyak. Okay guys, we just made it. Kita orang pack dalam satu bag 3 orang. Asal blur. Asal belakang dia tak blur. Oh, this is my outfit. Allah akbar, Allah akbar. Senyum. Hai. So hari ni Aid, Aci and Atul. We are going to Aid. Dah sampai in our hotel. Kita dah sampai dekat hotel kita orang. Okay guys, so this is how the rooms look like. Ni ada bilik lain ke sebelah ni? Oh, wah lah. So guys, kita terbang dulu. Okay. 3, 2, 2, 3. So guys. Saya cepatlah, kita tak tahu cakap apa. Hi, so kita dah sampai hotel. And hotel ni kita check in dekat Johor. So it's like near. Kita boleh nampak Singapore dari hotel kita orang. And kita nak chill-chill je dulu hari ni dekat Singapore. Lapar, kita nak cari apa yang sedap kat Johor ni. So wait for it, bye bye. Batik punya. Bila kau ni. This is how the kedai looks like. Tweet. Ampawah. Ha ni, macam ni je dia. So ni near to Johor. Makanan dia macam boat noodle juga, tapi dia more to tom yum, like Thailand punya style. You know? Yang you just pergi kedai tu kan, sumpah best. Ni our second time makan kat sini. Smith's my favorite. Makan, habis. Ui! Tolong bapa kuat dulu ni. Sekarang kita orang tengah chill-chill dekat apa? Paradise Mall. Kita orang macam up to tengok wayang ke apa ke. And sementara tu kita orang macam tunggu apa? Ketibaan Zaki. Look who is here. Zaki. Long time no see. So guys, that's all for today. Sumpah hari ni tak ada apa-apa sangat sebab kita tak banyak sangat aktiviti, tu je yang kita mampu buat. And esok je lah pun kalau macam kita orang enjoy sikit. Morning.
day one. Kita nak siap, siap. Saya tengah mandi. Zaki dah habis mandi dah. Morning, Zaki. Morning. Sialah, tidur kacau bola. Okay. Now editing our couple vlog. Hello. Hello. Morning. Morning. Ya, bapuk tengah cukup. Babi lah. Bapuk tengah bersiap. Pondan-pondan. Ya, jepangnya. Kecil betul. Saya dah siap. Aci, tengok ada punya ni. Tu Singapore tu. Mana yang tu kan? Dekat je kita boleh jalan, boleh berenang kan? Sampai tadi tertangkap. Tak sempat sampai, bodoh, tak tahu suka tembak. Aku cakap rasa kan elak dalam air. Aci, Ayek, Aki and Atul. Okay, kita nak masuk immigration dah. Okay guys, so sebenarnya kita orang sekarang baru saja lepas immigration Malaysia. Sekarang nak pergi immigration Singapore pula. Oh, dia nak masuk Malaysia jam tu. Orang Singapore dan Islam. Saya, you don't land lorry. You don't go across it. So, dia kena... Bye, Malaysia! Bye. See you next year. Bye. Okay guys, so sekarang kita baru je lepas immigration. Alhamdulillah. Leceh betul. Leceh betul. Kencik. Leceh betul. Leceh betul. Eh, laju abang sebelah. Berdiri tak ada yang aku kesali. Semua sudah nampak pun sudah. Kena pun sudah, sayang pun sudah. Kado pun sudah, semua sudah. Speed camera reported ahead. SMS tapi respon juga. Oh sayang, kau lagi di mana? Okay guys, so finally kita sampai. Kita dekat parking. Selit je. Selit, Acik kata selit kecil. Tadi kita orang gerak daripada hotel kita orang dalam pukul 10 pagi and kita orang makan-makan jap sampai pukul 11. Start-start dekat immigration now pukul 12. So we have like 6 hours more. 5 hours more to get around it. Ya Allah, panasnya Singapore. Ingat winter. Sebenarnya kita orang lupa bawa payung. Patut adalah risau juga kalau macam kulit sunburn kan, sebab kita orang jarang pakai sunblock and any moisturizer yang kita orang perlu just sunblock and SPF tak tinggi sangat. Sekarang kita orang nak pergi ke tempat yang ikonik. Orang selalu ambil gambar tu yang bulat bumi. Kita tu. Oh. Hari tu dah bang. Dari bang. Dari mati. Ha, nampak kau ada. Saya lama tak perlu kau. Cepat kaki tumpah baik kau. Okay, dah sampai. Orang biasa gambar tu. Okay, now kita dah nak masuk. Panas gila weh. Tak sure tak boleh record ke tak dalam ride tu. Takutlah juga kan, kaki kita takut jatuh. Zaki, are you excited? Ya. Yeah. Said, meh. Acik, are you excited? Bebasnya. So sadly kita orang tak boleh bawa any camera or bag semua ke dalam any entertainment thing. Sebab tak tahu dia tak kasih. So kita orang kena simpan. So this is Khalid. So ni je. Sampai nanti saya sambung lagi vlogging. Okay, bye bye. Okay guys, so now kita orang baru saja naik apa tadi? Tu bodoh-bodoh tu. Babi lah bodoh-bodoh. Tak adalah bodoh-bodoh sangat. Tak adalah bodoh-bodoh sangat. Tapi lah. Boleh lah. Dia macam takut lah juga. Tapi sekejap je. Beratur. Kau kan diorang dua ni. Patul dengan Zaki paling penakut. Kita ada video. Nanti kau letak video tu. Apa? Beratur like hampir sejam. Eh, hello. More than 1 hour tu. Oh, more than 1 hour. But then, the ride just like for 5 minutes, I guess. Tak sampai 5 minutes. 3 minutes. Ya, yeah, kot.
Oh my god, satu yang sedap depan ni makanan. Apa tu? Ada makan ni. So we're like super hungry. Order. Lagi. Transformer rasa kita tak naik kot. Takut sebab dah pening dah nak muntah. Tak nak muntah. So, kita dah spend dalam 3 jam kat sini. Okay guys, so kita orang baru saja sudah semua benda. So, sebenarnya kita orang nak round-round Singapore macam cici je macam tu. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay guys, now we at... Kat mana ni, Zaki? Masjid Sultan. Okay, so kita orang tak solat kat sini sebab nanti kita orang akan jamak jamak takhir dekat hotel sebab kita orang macam dah skip kita orang punya maghrib tadi dan niat dah sekali lawalah tempat ni. Makan-makan. Saya banyaknya makan. Okay. Oh my, fight! Makan dulu lah. Satu makan dua je. Okay guys, so kita orang baru saja habis makan. Yeah, and sekarang kita orang pergi jalan-jalan je dekat street-street yang ada dekat Arab Street ni. Memang banyak makanan Arab lah. Tapi kita try makanan mama tadi. Sumpah sedap gila. Nama dia kedai apa? Tak tahu, tapi dia satu je mama. Mama dekat tengah-tengah Arab Street tu. Korang tahu tak makanan tu tadi dalam murah lah. Nasi goreng ayam dia baru dalam $3. Oh tak kau, $5. $5, sorry. Maaf. Hello guys, so kita dah sampai kat hotel, baru sampai Johor. Oh, finally kita sampai bilik. Penat gila weh. Nak tidur lah. Tapi nak kencing. Kau kencing tandas depan. Let's kencing. Saya nak tukar kasut. Terus Taifah tu pakai Gucci. Sekejap. Kau ikat kita ketat. Kau pasti. Kau ikat ketat-ketat. Okay. Patah ke kunci. FN yang korang selalu nampak tu, dia buat new post. Lepas tu nanti kena susun, kena letak pula colour lain-lain. Lepas tu lagi tertekan kan kalau dia jadi macam ni. Kau jangan buat. Dia jadi macam ni. Kau tengok orang lain semua dah siap. Jantan ni kau tengok dengan bermas-masnya. Kau tak nak breakfast? Ya, babi dah nak lunch. Aja, Patut. Tengok ni apa? Kalau aku kurang. Aku tengah siap. Mesti macam ini. Patul. Seriously? Takutnya. Kau tengok. Babi dah puting keras. Kenapa lah kita ada kawan begini?
Fathul. Fathul. Eloknya. Asyik masih lagi bersiap. Try, please. Lima tu lah. So, saya tengah live. Oh, kena block. Siapa tu kena block? Oh. Oops. Can't you hold me in the street? Can I kiss you on the dance floor? Ah, pusing. Oh my god. Bukanlah, aku nak yang tu. Apa? Ah, oh, pasal aku tarik. Yeah. Okay. Hello guys. So hari ni kita orang pergi jalan-jalan kat Singapore. Again. Lagi macam Orchard Road, Marina Bay Sand. So the plan hari ni macam pergi makan, masuk immigration, lepas tu pergi jalan-jalan kat Singapore, lepas tu pergi jalan-jalan dekat. Boleh tak jangan masuk baju dalam. Jalan-jalan dekat apa? Orchard Road. Yes. Orchard Road tu macam pavilion lah dekat KL. Lepas tu kita akan stay sana dalam sampai pukul 6 atau 5. Dah pakai gambar lawa semua tu. So, tu je plan kita hari ni. Bye-bye. Mami. Woman like me. No more woman like me. Sumpah, Dozaki, kau sebenarnya boleh je dengan Syed sebab kau kan top. Babi tu, aku... aku dah tukar kau jangan Aku... Oh. Sumpah. Like, yelah, nampak, kau boleh jadi bottom ha? Untuk Zaki. Kau ni bodoh lah. Asal pula Zaki tak. Saya dah sasar aku. Tak, masalah. Takkan aku nak dengan dia. Asal pula tak boleh. Kau ingat aku macam Mukri. Tak, aku cakap kau boleh je ganti Mukri semua tu sebab. Tak nak. Saya single, bodoh. Tak nak, bodoh. Tadi kau cakap kau suka Syed. Aku suka Syed sebab Syed. Handsome tadi, kau faham tak? Ah, yelah. Yang kau tenganga tu, aku nampak kau tenganga. Dari apa tadi, handsome? Kau kote. Aku nampak. Aku nampak kote kostum tadi. No, kau jangan cari cakap dengan lagi. It's okay, aku faham kau batu-batuan api yang diorang. Babi lah saya, aku tengah rekod tau. Kau memang sial. Terik lagi lah. Kau memang sial. Jangan push me. Okay, check out. Hello, good morning guys. So, saya cakap hari ni adalah hari last day kita orang dekat Johor. Dan kita orang akan masuk Singapore sekejap. Lepas tu terus balik ke KL at 6 or at 5. So, thank you for watching. Sekarang kita orang dekat Kau boleh tak tuan? Pandang. Macam, macam tu ke satu pandang? Bila. Okay guys, so sekarang kita orang dekat Chicken Shop. Tengah tunggu makan main, lapar. Makan. Walaupun makanan tak sampai semua lagi, tapi makan. Hello, welcome back guys. It's day 2 and kita orang sekarang dekat Orchard Road. Orchard Road ni dia macam pavilion lah kalau macam dekat KL. And dia macam apa? Kita orang kena jalan-jalan. Kalau korang tengok kan, it's like more to Korean street kan. And ramai gila boleh lah, orang lah. So just nak jalan-jalan, tengok-tengok barang, macam tu je lah. Okay, bye.
So basically kalau korang nak shopping, okey lah korang datang sini ambil gambar macam dekat apa Bevy semua tu kan. Tapi kalau korang nak pergi zoo apa semua tu, bukan kat sini lah. Semua tu ada kat tempat lain. Korang kena search lah Marina Bay. Quite iconic place untuk apa, untuk korang pergi explore Singapore. And sini basically kau kena shopping lah. Shopping sebab banyak kedai kan, macam kedai Prada, Gucci, Versace semua tu. Kalau macam mallnya korang nak pergi macam apa H&M semua tu, stylish yang macam standard ada je, tapi dekat tengah-tengah Singapore. Siapa saya ikut tadi? Okay guys, so our short vacay akan habis hari ni. And ni je, sumpah lambat dia kau hey. Aku dah nak short vacay lah, dah nak habis lah. Jumpa nanti, jumpa bulan 10. Ha? Wajib, oh sorry. Wajib apa? Kedai tu wajib. Kedai apa tu? Tak tu, kata yang dua tu. To Avi. Eh, barang kat Ika tak hidup. Baru baik lah. Baru baik, kena pergi. Jom, masak asetan jap. Dia tak nak lah masak Uniqlo, orang pun benda suka. Serius lah? Okay, bye. Kamu rasa saya gila. Ha. Gila. Pak lah mak aku pernah dengar aku nak sekolah ni sekarang. Ni kalau hujan meletup tak tu? Tak bodoh. Dia memang tak outdoor. Ada ke tanya eskelator meletup kena hujan? Well, how pretty I am. Bumi kau malas. Suka skyscraper macam ni. Dah cakap siapa nak pergi sini? Ha? Office tower. Okay, bye guys. Before balik, kita makan-makan dulu dekat kampung Clam. Jumpa kat Korea hari tu tapi kena jeling je. I mana pernah jeling kat orang. Sumpah ini. Okay, sedang molek. Bateri habis.